Baik, kita start sekarang. Hari ini kita akan masuk bab 4.4 iaitu hukum gas. Okey, sebelum saya mula, uh, saya nak berikan sedikit um, sedikit uh, summary atau perumusan tentang topik ini. Okey, so untuk topik ini sebenarnya kita akan tengok hukum gas. Dan hukum gas ini kita nak fokus pada tiga. Okey, ada tiga jenis hukum gas. Okay, pertama adalah hukum Boy. Okay, hukum Boy. Okay, hukum Boy. Dan kedua adalah hukum Charles. Okay, hukum Charles. Dan ketiga adalah hukum... Okay, dulu nama dia adalah hukum tekanan. Tapi sebab dia dah tukar nama... Kalau ikut syllabus dulu, kita menggunakan nama hukum tekanan. Tapi sekarang kita akan guna hukum, nama dia adalah hukum Gay Luzek. Okay, hukum Gay Luzek. Mungkin anda rasa funny kan? Okay, sebab nama dia adalah Gay Luzek. Okay, so ada tiga jenis hukum. Dan sebelum kita tengok kepada tiga jenis hukum ini, kita akan tengok okay, apakah kuantiti fizik yang terlibat. Okey, kuantiti fizik yang terlibat dalam um, Sekejap Okey Boleh nampak kan? Okey, right Okey, kita akan tengok kepada tiga kuantiti fizik Okey, pertama dia kalau kita tengok gas Gas dia adalah sesuatu zirim kan okay, Zirim ada tiga Tiga bentuk Okey, pertama adalah pepejah Kedua adalah cair Dan ketiga adalah gas kan So untuk topik ini kita fokus pada gas. Dan gas dia mempunyai ruang. Okay, mempunyai ruang. Okay. So, maksudnya dia adalah isi padu. Okay, isi padu. Dan dia ada jisim. Okay, dia ada jisim kan? dia ada jisim. So untuk topik ini, kita tak akan tengok kepada jisim. Kita akan assume jisim dia akan selalu sama. So kita tak akan fokus pada jisim. Okay. So first kita boleh ukur. Ukur kepada isi padu gas. Isi padu gas. So pertama adalah volume. Okay, isi padu. Dan kedua, kalau kita cuba tengok gas ini, okay, gas dia dalam topik bab empat ini dia ada Hubble kan? Kita belajar dengan Hubble kan? So Hubble ini akan menyebabkan suhu naik atau turun kan? So kita boleh ukur juga suhu. Okay, suhu. So kedua adalah temperature suhu. Dan ketiga, kalau kita cuba tengok pada gas, saya tak pasti anda masih ingat tak? semasa PT3 anda belajar tentang tekanan. Okay, pressure. Okay, pressure, tekanan. So, kenapa kita ada tekanan gas? So, bayangkan kalau kita ada gas, okay, gas di dalam satu bekas tertutup. So, dalam bekas ni ada banyak molekul kan? Okay, zara-zara atau molekul kan? Okay, so, apa maksud tekanan gas? Okay, so, bayangkan kalau anda semua, okay, anda semua di dalam di dalam satu bilik. Kalau seribu orang di dalam satu bilik. So, Kada pelanggaran dia. Pelanggaran anda dengan dinding. Okay, dengan dinding, dinding bekas ni. Dan juga dengan kawan. Adalah sangat gerak kan. Okay, kalau anda cuba nak gerak, mesti anda akan gelanggar dengan kawan. Sebab banyak orang sangat, banyak zara-zara, banyak orang dalam bilik itu. So, bila kita nampak ada berlaku pelanggaran. Okey, pelanggaran. So apa yang berlaku adalah saya akan mengenakan daya, daya kepada dinding tersebut. Okey, dan saya mengenakan daya kepada permukaan dinding tersebut, maka kalau anda anda masih ingat, pressure P sama dengan F bagi A. Di mana F adalah daya. Dan A adalah luas permukaan. So kalau kita tengok semakin banyak okay, gas ini, ia langgar dengan dinding, ia akan menghasilkan tekanan. Jadi, ia akan menghasilkan tekanan gas. Okay, so sebenarnya kalau kita tengok silibus yang lama, kita tengok silibus yang lama, um, bab tiga sebenarnya dia belajar tekanan. So actually, I think better we learn about pressure before. Okay, tetapi untuk silibus baru dia dia, dah, dia mungkin dah assume, dia dah belajar tekanan. So, dia tak akan ulang lagi. Okay. Walaupun bagaimanapun, kita akan uh, cuba revision balik kalau anda dah lupa. Okay. So, ini adalah tekanan gas. So, untuk topik ini, kita akan tengok kepada tiga kuantiti fizik. Okay. Iaitu pertama, tekanan gas. Kedua adalah isi padu. Dan ketiga adalah suhu. Okay. Suhu. Ha. Alright. So, saya nak anda ingatkan Ingatkan formula ini. Okey, ingatkan formula ini. Okey, P 1 V 1 bagi T 1 sama dengan P 2 V 2 bagi T 2. Okey, just remember this formula. Enough. Okey, enough. Okey, ini adalah formula lengkap yang merangkumi tiga-tiga hukum gas. Yes. Okay, hukum gas. Nanti saya akan ajar macam mana saya, kita nak ingat setiap jenis hukum. Okay, so P adalah pressure, tekanan. V adalah isi padu dan T adalah suhu. Okay, suhu. So, anda ingat apa yang masuk ni adalah kalau P1, V1 bagi T1 dia adalah sebelum. Okay, sebelum. Okay, sebelum. Dan P2, V2 bagi Dua adalah selepas. Kalau kita cuba ubah, okay, contohnya saya ubah suhu. Kalau saya ubahkan suhu daripada 20 hingga 80. So, apa yang akan berlaku kepada tekanan, contohnya. Okay, so, ini adalah salah satu situasi yang kita akan bincang dalam hukum gas. Okay, so, dalam setiap hukum gas ini, dia hanya melibatkan dua dua kuantiti yang ubah. Okay, Contohnya kalau saya ada A B C kan, kalau untuk hukum satu dia hanya tengok A dengan B saja, dia tak tengok C. C akan selalu ke kekal, selalu malah. Kalau satu hukum lagi dia mungkin tengok B dan C saja, dia tak tengok A. Kalau B berubah, C akan berubah. Dan mungkin hukum ketiga dia akan tengok A dengan C saja. A berubah, C akan berubah, tapi saya tak tengok B. So, ini adalah satu kajian tentang kalau saya tengok satu pembeli ubah, apa yang berlaku kepada pembeli ubah yang lain. Alright, sekarang kita kembali kepada tiga jenis hukum ni ya. Okay, macam mana saya nak ingat? Okay, kita ada hukum Boy, hukum Charles dan hukum G. Lozek kan? Okay, hukum Boy, anda kena ingat BPV. Okay, apa itu BPV? Okay, ini, ini daripada saya, saya yang saya yang yang fikir cara untuk ingat lah. Okay, BPV ni maksudnya bullet proof vest. Okay, bullet proof vest. Apa maksud bullet proof vest? Okay, kalau lelaki, okay boy adalah lelaki ya, okay boy lelaki. Semua ini boy Charles, okay Lozek adalah nama saintis kan. Okay, kalau hukum boy, okay, kamu tengok boy ni lelaki kan. Okay, lelaki, anda ada perempuan yang anda suka. Okay, you, you sudah suka dia sangat lama. Tapi kalau bila dia berlaku, berlaku um, kecemasan. Okay, bila ada orang cuba ancam, okay, dia nak dia nak dia guna pistol okay, untuk ancam kan. So, adakah anda sudi untuk mati demi dia? Okay, kalau anda cakap yes, okay, I'm willing to die for her. Okay, saya mati untuk dia. Okay, so tiang, okay, you sudah mati. Kemudian perempuan itu dia nangis. Ah, dia kenapa dia mati? Ah. Lepas tu, seminggu lepas, dia pergi dating dengan orang lain. So kalau macam tu, you pengobangan anda macam sia-sia kan? Okay? Macam uh, bodoh kan? So what you going do is, anda kena pandai. Anda kena pakai bulletproof vest. Okay? Supaya kalau pelulu terhentam ke badan anda tak akan mati. Okay, so bullet proof vest. Okay, apa maksud BPV ni? So kalau ada Boyle's law, hukum Boyle, kita tengok kepada P dengan V. Di mana P adalah tekanan dan V adalah isi padu. Okay, so kita tahu kita akan tengok pressure dan juga volume. Okay, pressure dan volume. So P dengan V kan? Tengok kepada formula kita yang kita hafal. P1 V1 bagi T1 sama dengan P2 V2 bagi T2. Maksudnya dalam formula ini dia tengok P dengan V saja. Yang T kita tak tengok kan. So kita pangkalkan. Dan sekarang formula yang kita akan pakai adalah P1 V1 sama dengan P2 V2. Okay. P2 V2. Okay. Ini adalah formula untuk hukum boy. Okay. Nanti saya akan Uh, terangkan macam mana kita nak guna formula formula ini. Sekarang saya terangkan rumusan okay, supaya anda faham beza ketiga-tiga jenis hukum. Okay. So ini adalah hukum boy. Okay, hukum boy. Maksudnya kalau contoh saya ubah isi padu, then tekanan akan berubah juga. Okay. Ataupun bila saya ubah tekanan, isi padu juga akan berubah. Okay. Jadi kalau kita cuba tengok formula ini, okay, apa yang you rasa? Kalau saya saya ada satu satu piston ini, okay, piston ini, okay, ini panggil pica gari kan? Okay, pica gari. Okay, kalau saya cuba tekan, okay, cuba tekan semakin banyak. So tekanan akan bertambah kan? Bila tekanan semakin bertambah, apa yang berlaku pada isi padu? ke okay, isi padu akan semakin kurangkan. Daripada sini dia akan menjadi sini kan. Okey, semakin kurangkan. Dan bila isi padu semakin kurang. Okey, isi padu semakin kurang. Apa apa yang berlaku kepada tekanan gas dalam tu? Kalau kita tengok gas-gas ini sekarang daripada bilik dia besar, sekarang bilik dia sangat kecil kan. So Bayangkan kalau seribu orang dalam satu bilik okay, Memang okey kan Tapi bila saya cut kan Saiz bilik itu menjadi separuh So sekarang anda akan rasa Macam mana Rasa tak selesa kan So kadar pelanggaran okay, Kadar pelanggaran maksudnya You langgar dengan dinding, langgar dengan kawan-kawan Mesti -kawan, lebih tinggi kan So bila Bila isi padu dia semakin rendah okay, Isi padu semakin rendah maka kita nampak tekanan gas semakin bertambah. Okay, tekanan gas semakin bertambah. So sebenarnya semakin berkurang isi padu, semakin tinggi tekanan gas. So kita boleh kata hubungan bahawa tekanan gas adalah berkadar songsang dengan isi padu. Maksudnya isi padu semakin bertambah, tekanan gas berkurang isi padu semakin berkurang, tekanan gas bertambah. Okay, so ini adalah hukum Boyle sebenarnya. Nanti kita akan tengok contoh dalam video. Okay, apakah apakah yang berkaitan dengan hukum Boyle? Okay, so kira lah. hukum Boyle kita akan tengok pressure dan juga volume. Okay, sekarang kita tengok kepada Charles. Okay, kedua adalah hukum Charles. Okay, hukum Charles. So kembali semula formula T P satu P satu T satu ah. Okay, Alright. So hukum Charles ini, anda kena ingat huruf CVT. Okay, CVT. Apa maksud CVT? Okay, kita tahu Charles dia adalah seorang saintis kan? Okay, Charles dia selalu buat kajian. Okay, orang saintis dia selalu tak akan macam saya. Okay, makan macam seperti makan sangat gemuk sampai sangat relax. Okay, orang saintis mereka selalu buat kajian, so mereka selalu kurus. Kita cukup makan. Jadi, apakah maksud CVT ini? Maksudnya, Charles. Okay, Charles is very thin. Okay, Charles is very thin. Okay, very thin. Dia sangat kurus. Okay, dia sangat kurus. So, kita tengok C untuk Charles. Dan V adalah isi padu. Okay, volume. Dan T adalah suhu. Okay, T adalah suhu. So, V dengan T. Dan sekarang, Tengok kepada formula kita. Sekarang kita ada V kan? Okay, kita ada V dan kita ada T. Apa yang tak ada? Pressure. Okay, pressure tak ada. So kita pangkalkan pressure. So formula untuk hukum Charles dia adalah okay, kalau kita tengok kepada formula okay, V1 bagi T1 sama dengan V2 bagi T2. Okay. V1 bagi T1 sama dengan V2 bagi T2. Okay. V1 bagi T1 sama dengan V2 bagi T2. Kita tak tengok kepada pressure. Okay. Tekanan kita tak akan tengok. Okay. Bukan maksud tak tengok. Maksudnya tekanan gas ini sebenarnya dia akan kekal. Sepanjang proses dia akan kekal. Dia tak akan ubah. Kalau untuk hukum boy, suhu tak akan ubah. Okay. Kita kekalkan suhu ini sebagai pemboleh ubah di malakan. Okay. Constant variable. Okay. So, kalau kita cuba tengok okay, Bayangkan kalau kita naikkan suhu Isi padu dia macam mana? Semakin bertambah ke berkurang? Kalau suhu dia bertambah Isi padu macam mana? Mesti bertambah kan? Okay, kalau anda masih ingat Kalau panas akan mengembang kan? Okay, bertambah okay, Satu contoh yang biasa adalah Kalau kita ada bola pingpong Bola pingpong yang telah kemik kan? Okay, telah kemik Kita masuk ke dalam air panas. K okay, air panas. So apa yang berlaku adalah bila suhu semakin bertambah, so gas akan kembang dia punya isi padu. Oleh itu, akhir sekali pipong yang kemik akan menjadi bulat. Okay, menjadi bulat. So ini adalah satu aplikasi hukum Charles. Okay, eh, hukum Charles. Bahawa semakin tinggi suhu, semakin tinggi isi padu. Oleh itu, hubungan antara suhu dan isi padu adalah isi padu berkadar dengan okay. terus dengan suhu. Okey. Isi padu berkadar terus dengan suhu. Okey, ini adalah hukum Charles. Okey, hukum Charles. So kita dah tengok hukum Boyle, hukum Charles. Akhir sekali kita akan tengok kepada hukum Gay-Lussac. Okey, hukum Gay-Lussac ataupun dulu nama dia panggil hukum tekanan. Okey, hukum tekanan. Okay, kalau kita tengok hukum tekanan atau hukum gay lawzengah. Okay, kalau saya guna nama dulu hukum tekanan. Okay, hukum tekanan. Hukum tekanan mesti ada perkataan tekanan. That means kita mesti tengok kepada tekanan kan? Gate pressure. So simbol P mesti ada. Gate pressure. Dan kalau tekanan kita tengok huruf T ini. Okay, T ini dia simbol dia apa? Okay, simbolnya sebenarnya. Kalau kita tuliskan T besar, simbol dia adalah untuk suhu. ni kita akan tengok kepada pressure dan juga temperature. okey, tekanan dan suhu. Kalau anda tak pasti, kita okay, tak pasti. Kalau anda tahu hukum boy, hukum Charles kan. Tadi yang ini PV, ini VT kan. So yang ketiga, pasangan ketiga mesti adalah P dengan T. okey? Macam tadi saya katakan, kita ada ABC, kita ada AB, AC dengan BC. So kalau kita ada PVT, PV ada, VT ada, dan sekarang kita ada PT. Okay, PT kan. So kita sekarang pangkalkan V. Sebab V tak terlibat. So formula adalah P1 bagi T1 sama dengan P2 bagi T2. Ini adalah formula ketiga. So anda nampak ketiga-tiga formula ini sebenarnya berasal daripada formula lengkap ini. Okay, this full formula. So apa yang dikatakan oleh formula ini? Kalau suhu dia semakin bertambah, macam mana dengan tekanan? Okay. Kalau suhu dia semakin bertambah, sorry, suhu dia semakin bertambah, macam mana dengan tekanan? Okay, tekanan akan semakin bertambah juga. Okay, kenapa? Sebab bayangkan, kalau anda dalam satu bilik ini, tiba-tiba, okay, anda dengan kawan, ah, okay, So bilik dia sama kan, isi padu dia sama Okay, kekal So tertiba kalau saya Bakar, okay, saya letak api So berlaku kebakaran kan So kalau punggung anda ada api So apa yang akan anda buat Anda akan lari kan, cuba lari Okay, ah, tolong tolong lari ke sini sana kan Ke sana ke sini ke sini sana kan Okay, so bila anda lari Anda mesti senang langgar dengan dinding, langgar dengan kawan kan. So bila kadar pelanggaran semakin bertambah, maka tekanan akan semakin tinggi. Okay, tekanan akan semakin tinggi. So suhu bertambah, tekanan akan bertambah juga. Oleh itu hubungan dia adalah pressure is directly proportional to temperature. Okay, tekanan berkadar terus dengan suhu. Okay. Tekanan berkadar terus dengan suhu. Okay, boleh faham? So ini adalah tiga jenis hukum gas dan dengan formula yang berbeza. Okay, sekarang saya ajar kamu kan uh, macam mana kita nak hafal, macam mana kita nak faham. So kalau anda dah faham yang ini, nanti kita tengok kepada uh, satu, satu persatu hukum anda akan lebih clear, lebih senang. Okay, saya bagi contoh lah. Okay, contoh untuk hukum uh, okay, Lozek ini adalah kalau tayar. Okay, tayar ini dalam tu ada ada angin kan. Okay, atau kita panggil ada udara kan. So, sebelum anda bertolak, sebelum anda start engine keluar, so dia punya pressure adalah contoh 200 lebih. Okay, 200 lebih. Tetapi selepas anda bertolak pergi ke ke Kuala Lumpur, dah anda nampak kenapa tekanan dia akan bertambah. Okay, kenapa dia bertambah? Sebab bila tayar dia cuba gerak dan dia akan mengalami geseran dengan dengan jalan raya. So suhu akan semakin meningkat. Bila suhu semakin meningkat, so seperti kes ini kan, udara-udara dia sebenarnya akan langgar lebih banyak dalam satu tayar yang size kekal. Okay? Right? So remember BPV, CVT dan juga PT ya. Okay? Okay, so, um, so sekarang kita tengok kepada kita tengok kepada kepada um, uh, nota. Okay, kita tengok kepada nota. Okay, alright. Um, ha. Okay, so kita tengok kepada nota. So hukum gas. Okay. Hukum gas, gas ada zara-zara kan atau molekul. Okay. So kita nampak bilangan molekul akan selalu tetap. Tak kisah kalau saya tekan, kalau saya saya longgarkan. Sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kan. Selepas saya buat sesuatu perubahan, masih sama. A dia masih ada 7 molekul. Bilangan molekul akan sama. Okey, dan GCM dia akan sama juga. GCM okay, akan sama juga. Okey, walaupun isi padunya berbeza, tetapi GCM dia ada sama. Okey. GCM dia akan sama. So, pelakuan gas berkenaan kepada tiga, pertama adalah isi padu, kedua adalah suhu, ketiga adalah tekanan. Okey. So, untuk isi padu ini, isi padu gas adalah sama dengan isi padu bekas. Maksudnya gas semua ini dia akan memenuhi ruang yang sedia ada. Okey, contohnya isi padu udara akan sama dengan isi padu bilik sini, okay, bilik ini. Okey, dan suhu. Okey, untuk suhu, kita tahu apabila suhu dia semakin bertambah, Okey, suhu semakin bertambah, tenaga kinetik akan semakin bertambah. Okey, so bayangkan kalau anda di bilik okey tiba-tiba punggung anda ada api so bila ada api anda akan lari dengan lebih cepat okey bila anda lari dengan lebih cepat tenaga kinetik akan bertambah dia okay, bertambah so suhu berkaitan dengan dengan tenaga kinetik okey dan tekanan tekanan adalah berkaitan dengan pelanggaran molekul gas okey molekul gas okay, molekul gas dengan dinding. So seperti yang anda nampak, bila saya tanggal ke dinding, dia akan mengenakan tekanan. Okay, tekanan. Sebab formula untuk tekanan adalah P sama dengan F bagi A. Dan F sebenarnya kalau anda masih ingat, F sama dengan MV tolak MU bagi T. Okay, dia adalah perubahan momentum. Okay, perubahan momentum. So bila ada berlaku pelanggaran, so dia akan menggunakan daya ke atas satu permukaan ini. Oleh itu, satu tekanan akan dikenakan. Okay. So, summary, kalau kita tengok kepada isi padu, ke isi padu berkaitan dengan ruang. Okay, ruang. Kalau suhu berkaitan dengan tenaga kinetik. Okay. Ingat keyword ini, okay, tenaga kinetik ini. Dan kalau tekanan mesti berkaitan dengan kadar pelanggaran molekul. Okey, pelanggaran molekul. Ini adalah berkaitan dengan teori kinetik Zirim. Kalau anda masih ingat dalam kimia anda belajar ini teori kinetik Zirim. Okey, teori kinetik Zirim. Okay. Isi padu berkaitan dengan ruang, suhu berkaitan dengan tenaga kinetik dan um, tekanan berkaitan dengan kadar pelanggaran molekul. Okay. So formula, ingat formula, kadang-kadang ada buku dia tulis PVT kan, macam segi tiga terbalik kan. So PVT, pressure, volume, temperature. Okay. So seperti yang saya kata hukum Boyle. Okey, hukum Boy ingat P PV. Okey, pressure and volume. So apa yang dikatakan oleh hukum Boy? Okey, bagi satu gas isi yang tetap, isi padu gas berkadar songsang dengan tekanan. Okey, isi padu gas berkadar dengan berkadar songsang dengan tekanan. That means, V berkadar songsang dengan satu per P Ataupun P berkadar songsang kepada satu per V. Okey. Bergantung, ukan boleh ada dua jenis situasi. Pertama, kalau kita ubah pressure, ubah tekanan, isi padu akan ubah. Okay, so kalau yang ini mv adalah pressure, av adalah isi padu. Kalau case kedua, kalau kita ubah isi padu, okay, ubah isi padu, tekanan case akan berubah. So yang ini isi padu adalah av dan tekanan adalah sorry isi padu adalah mv tekanan adalah V. Okay. So bila V tinggi, V rendah. V rendah, V tinggi. Okay. Dan PV sama dengan pemalah. Okay. Kenapa kita ada P1, v 1 sama dengan P2, v 2 Okay. Kita nak bagi tahu bahawa sebenarnya dia punya nilai. Okay. Nilai tak akan ubah. Kalau contohnya, v, P adalah 20. Dan V1 adalah 200. Kalau saya ubah P2 kepada 100. Then V macam mana? Okay, v macam mana? V2. So kalau P1, V1 jumlah darab adalah 4000 kan? Dan selepas kita buat perubahan jumlah masih ada 4000. Cuma apa yang berlaku, berlaku adalah kalau tekanan bertambah dan sekarang isi padu akan berkurang. So jawapan untuk isi badu adalah 40. Okay. So PV pemalar maksudnya nilai ini selalunya tetap. Okay. Kalau saya ubah A, B akan ubah juga. Okay. Alright. Okay. So ini adalah contoh. Kalau isi padu tinggi, tekanan dia rendah. Isi padu rendah, tekanan dia tinggi. Maksudnya, kalau isi padu dia tinggi, dia punya saiz dia besar. Saiz lebih besar, so kadar pelanggaran akan akan rendah. Okay, kalau anda di dalam shopping mall, berbanding dengan anda di dalam bilik. Kita, kalau kita ada seribu orang dalam shopping mall, kadar pelanggaran okay, akan tidak tinggi macam dalam satu bilik. Kalau satu bilik yang kecil, kadar pelanggaran akan lebih besar dan lebih tinggi. So, tekanan akan lebih tinggi. Do you feel stress? when you hit the people, right? So ini adalah contoh. Okay. So graph dia, okay, kalau p uh, v dengan satu per p, dia akan straight line. Okay, kalau kita tengok graph dia, okay, v dengan p sepatutnya macam ini kan? Okay, kalau kita tulis v berkadar songsang dengan satu per p, v berkadar songsang dengan Sorry. B berkadar songsang dengan P Dan saya boleh sebut V berkadar terus dengan 1 per P So kalau saya ada V Dengan 1 per P So ini adalah berkadar terus Tapi kalau saya ada V Dan P V berkadar songsang dengan 1 per uh, V berkadar songsang dengan P So kita akan dapat graf macam ini Okay. Biasanya kita tak akan tengok um, graf, graf yang kedua dan ketiga. Okay. Graf kedua dan ketiga kita tak akan tengok. Tapi biasa anda tahu sebab PV dia selalu akan menjadi constant. Dia tak akan ubah nilai. So kita akan dapat uh, horizontal. Okay. Graf yang melintang. Okay. Tapi biasanya kita akan tengok graf ini. Okay. Graf V lawan P dan V lawan 1 per P. Okay. Okay, contohnya, kalau kita tengok soalan, lah, so untuk untuk topik ini dia melibatkan penggunaan formula untuk soalan, okay. So contohnya, ini, ini lukiskan graf. Ini adalah berkata song-sang, okay. So ini kita dah tengok, okay. Uh, okay, so kalau kita tengok graf ini, uh, berapa ketegangan gas apabila isi padunya 8 cm cube, okay? So, kita tahu kalau V okay, V adalah 8 kan? okay, V adalah 8 So, V adalah 8 Dan 1 per P adalah 20 okay, 1 per P adalah 20 So, kita nak cari berapa P kan So, P adalah 1 per 20 okay, 1 per 20 Ini tukar dia punya kedudukan dapat 0.05 Pascal. Anda masih ingat tak unit untuk tekanan adalah pascal. Okey pascal. P A S C A L. Okey pascal. Okey nama penuh dia. Dia adalah nama seorang saintis Dan tolong tulis baik-baik sebab saya tahu ada satu movie panggil P A S K A L. Okey tapi ini adalah nama movie. So jangan tulis nama penuh ini tulis pasca APA. Okay, Biasanya simbol kita tulis PA. Okey. Unit lain untuk tekanan adalah newton per meter square. Okey, newton per meter square. Apa maksud tekanan sebenarnya? Okey, kalau anda cuba guna jari tekan tekan meja. Okey, tekan pada meja. Bila anda tekan meja, anda guna daya. You use a force, right? Guna daya untuk tekan atas satu permukaan meja. So, tekanan maksudnya anda guna daya untuk tekan ke atas satu permukaan iaitu luas permukaan. So formula untuk pressure adalah P sama dengan F bagi A. Okay, daya bagi luas permukaan. Dan unit adalah Newton per meter square. Okay, Newton per meter square. Yang ini saya takkan ulang pada hari ini. Okay, mungkin ada masa kita akan bincang lagi. Okay. Right. Okay. hitungkan isi padu gas dalam bekas. So kalau luas permukaan uh, luas keratan adalah 20 dan tinggi adalah 10, so isi padu adalah luas darab tinggi. Okay, ini adalah matematik ah. Okay, so I will skip the question to uh, this one. Okay, alright. So tekanan gas dalam bekas ialah 100 pasca. Okay, maksudnya yang ini. Okay, dia punya pressure label P1 adalah 100 pascal. Okay. Berapakah tekanan gas apabila ombo ditekan? So sini P2 berapa? Berapa? Okay. So kita nampak isi padu dia akan kurang. Tapi kalau kita tengok formula isi padu sama dengan luas permukaan darab tinggi kan? Kita tak ada luas permukaan. Okay. Dia tak bagi kan? Tak apa. Okay. So kalau kita tuliskan V1 sama dengan A darab H adalah 0.2. Okay, so dapat 0.2 A. Okay, A kita tak tahu berapa. Tetapi, luas muka ni dia tak akan ubah kan? dia tak akan ubah. Dia punya luas adalah sama. Dan sekarang, V2, isi padu yang kedua, berapa isi padu sini adalah A darab H. Sekarang H2 adalah, okay, ini H1, ini H2. H2 adalah 0.1. So jawapan adalah 0.1 A. Dan bila kita nampak perubahan kepada tekanan dan juga isi padu, kita guna P1 V1 sama dengan T2 V2. Okay. Dan kita masukkan nilai dia. P1 adalah 100 darab V1 adalah 0.2 A sama dengan kita nak carikan P2 darab 0.1 A. Dan A dengan A ni kita boleh potong sebab luas permukaan dia sama kan. kita carikan P2 dengan gunakan kalkulator. Akhir sekali kita dapat jawapan. Okey, lebih kurang 50 pasca. Okey, 50 pasca. So kita nampak bila isi padu dah, sorry bukan 50, uh, 200 kan, 200 pasca. Kita nampak bila isi padu berkurang, tekanan gas akan bertambah. Okay, so this is a very simple example. Okay, uh, let me see another one. Okay, so for this one, tekanan gas dalam bekas ialah 500. Berapakah tekanan gas apabila ombor ditarik ke atas? So, first anda kena kena pasti apa yang berubah. Okay, pressure, tekanan berubah dan juga isi padu. So guna formula P1, P1 sama dengan P2, P2. P1 adalah 500. V1 adalah luas permukaan sini A darab okay, 0.05. Okay, kalau saya tak tukar pun tak apa sebab untuk soalan macam ni dia akan dia akan cancel nanti. Okay. Apa saya tukar saja 0.05 okey so 0.05 a dan sekarang saya nak carikan p2 berapa v2 adalah a plus pokan darab 0.1 okey 0.1 dapat 0.1 a guna calculator untuk tekan okey masukkan nilai dan akhir sekali kita dapat jawapan adalah 250 Newton per meter square okay, 250 uh, newton per meter square. Okay, alright. So, so soalan-soalan lain seperti hukum boy anda boleh cubalah. Okay, seperti ini contohnya. Okay, satu cm cube gas dalam bekas. So, tolong dihiburkan. Ini apa? Okay, ini adalah V1. Okay, and then yang ini adalah V1. Jika tekanan menjadi 200 P2. So berapakah isi padu? So V2 berapa? Okay, soalan dia Mungkin ada pelajar nak tanya Cikgu, kita kena tukar CMQ kepada meter cube tak? Okay, perlu tak? Sebenarnya, kalau soalan tak, tak bagi tahu, uh, tak suruh anda kena tukar dalam meter meter cube kan? Tak payah. Okay, sebab dalam soalan ini, kita buat soalan ratio. Tahu tak soalan ratio? Maksudnya, kita akan potong. Okay, contohnya kalau 2 cm, Okay, per 50 50 Darjah uh, Celsius lah. Contoh lah. Sama dengan berapa cm Per 100 darjah Celsius Ok. Kita nak cari berapa cm kan? Ok. Sebenarnya Kalau kita tengok jawapan terus dapat 4 kan? Ok. 4 cm kan? Ok. Kalau anda nak tukar Ok. Contohnya nak tukar kan? 0.02 meter Sini pun Tukar okay, meter kan? So jawapan anda akan dapat 0.04 meter. Lepas tu tukar lagi menjadi 4 cm. So sebenarnya apa yang kita buat adalah sebab kita buat ratio. So unit yang sama kita akan potong. Okay. So kalau ada cm cube, cm cube kita akan potong juga. So jangan risau. Oleh itu, kalau soalan macam ni tak payah tukar unit dia. Okay, terus tulis saja. Tetapi anda kena pastikan unit mesti sama. Kalau cm cube, pastikan jawapan anda adalah CMQ. Okay. Kalau MMQ, pastikan jawapan adalah MM3 So, tak payah tukar unit. Okay. Tak payah tukar unit. So, ini adalah hukum boy. Okay. Saya tak nak bincang banyak sangat. Okay. Dan saya tahu mungkin ada soalan yang berkaitan dengan tekanan atmosfera. Okay. Yang itu nanti saya akan terangkan mungkin pada hari esok. Okay. Dan hari ini saya nak fokus pada semua jenis hukum dulu okay, Dan seterusnya kita tengok kepada uh, hukum Charles I'll just show you example lah, how to solve the problem Okay, how to solve the problem Hukum board, hukum Charles Okay, hukum Charles So kalau hukum Charles, kita tahu kita guna CVT Okay CVT Charles is very thin Di mana kita guna V dengan T kan V1 bagi T1 sama dengan V2 bagi T2. Okay. So kita guna isi padu dan juga suhu. Okay. Um, so sekarang sebenarnya apa yang berlaku adalah kalau suhu meningkat, bayangkan okay, suhu meningkat kan. So tenaga kinetik purata molekul akan bertambah. Anda akan lari, lari dengan lebih laju kan. Okay. Anda akan lari dengan lebih, <coughs> lebih laju So, anda akan cuba langgar dinding bekas. Okay. Langgar dinding bekas. Tetapi, apa yang berlaku adalah pressure ini, okay, tekanan ini sepatutnya dia meningkat. Okay, tekanan akan meningkat. Tetapi, apa yang berlaku kepada tekanan sini adalah dia bukan untuk meningkatkan tekanan gas sebenarnya. Okay. Dia Daya yang dia buat ini sebenarnya dia untuk buka lebih banyak ruang, okay, lebih banyak ruang supaya dekat sini dia dapat tolak, okay, tolak supaya ruang menjadi lebih besar, okay, ruang menjadi lebih besar. So daripada tadi kita tengok tekanan gas akan meningkat, tapi tekanan ini dia bukan untuk untuk tekanan tetapi dia untuk buka, buka ruang yang baru. Okay, so the the force used here, tayar yang digunakan sini, dia sebenarnya bukan untuk untuk sepatutnya untuk um, tekanan gas, tetapi dia ubah. Okay, tekanan gas ini dia gunakan untuk buka ruang yang lebih besar. So gas dapat mengembang untuk menghasilkan lebih banyak isi padu. Okay, so kita nampak kalau suhu dia meningkat dan sekarang dia dia memang akan langgar, tetapi bila dia langgar, dia mengenakan daya. Dengan daya ini untuk buka lebih banyak ruang supaya isi padu akan meningkat. Dan sekarang, tekanan akan kekal. Okey, tekanan akan kekal. Okey. So, untuk hukum Charles, isi padu gas berkata terus dengan suhu mutlak. Okey, saya nak perkenalkan perkataan ini, suhu mutlak. Maksudnya lah, kalau dulu kita guna Tita kan, MC Tita kan. Okay, sekarang kita akan guna T. Kalau anda masih ingat bab satu, kita guna simbol T. It, okay, suhu mutlak. Okay, suhu mutlak dalam bahasa Inggeris adalah absolute temperature. Absolute temperature. Okay. Maksudnya suhu yang paling minimum. Okay, paling minimum. Anda masih ingat dulu kita guna darjah, darjah Celsius kan? Dan sekarang kita akan guna Kelvin. Okay, kita akan guna Kelvin dan kalau kita ikut kajian okey pada kosong kelvin okey kosong kelvin bila pada kosong kelvin kosong pascal kosong meter kubik okey ini adalah point yang paling minimum yang mungkin berlaku untuk gas iaitu gas apabila gas dia berada di suhu kosong Kelvin. Oleh itu, tekanan dia adalah kosong pasca dan dia hampir tak ada isi padu langsung. Kalau tak ada isi padu, bolehlah kita panggil gas. Tak boleh kan? So, dia akan sangat-sangat dekat sehingga kosong. Okay? So, ini adalah ciri-ciri. Ciri-ciri pada mutlak. So, you akan tanya. Kelvin dengan darjah Celsius. Okay, macam mana nak ubah ubah dia punya unit okey so 1 darjah celsius sebenarnya sama dengan 273.15 kelvin okey 1 darjah celsius sama dengan 273.15 kelvin okay, this one you have to remember okey kalau suhu sekarang 28 darjah Celsius. So berapa Kelvin? Berapa Kelvin? Berapa Kelvin? So kita tambah 273.15. Tambah dengan 28. Sama dengan 301.15 Kelvin. Okay, Kelvin. Okay. Kelvin dia adalah unit asas. Okay, unit asas. So kalau kosong Kelvin berapa darjah Celsius sebenarnya? Okay, berapa darjah Celsius? Ia adalah negatif dua tujuh lima. Sorry, ini bukan satu ah, ini kosong. Okay, dua tujuh lima point satu lima darjah Celsius. Okay, so tadi saya silap. Ini kosong darjah Celsius. Okay, zero degree Celsius is two seven three point one five Kelvin. Kalau kosong Kelvin, kita tolak. So, dia punya cara, kalau Kelvin nak tukar kepada darjah Celsius, kita kena tolak. Okey, tolak 273.15. Kalau kita nak tukar daripada darjah Celsius kepada Kelvin, kita kena tambah 273.15. Okay, So, bila kita buat calculation untuk formula V bagi T dan definisi dia suhu mutlak kita kena ubah suhu kepada kelvin Okay so I show you one example Okay so graph dia adalah Berkata terus kan okay, Berkata terus Okay so untuk unit ini adalah kelvin Okay Maksudnya dekat sini adalah kosong kelvin Kosong kelvin Tapi kalau kita tukar kepada Darjah celsius Kita tahu kosong kelvin sama dengan negatif 273.15 darjah celsius So negatif adalah dekat sini. Okay, negatif 273.15. So dekat sini dia akan straight line. Okay, dia ada satu straight line. Okay. So di bahagian sini kita panggil extrapolate. Okay, extrapolate, extrapolasi ya. Maksudnya dia dia akan di di sebelah kiri negatif. Okay, negative side. Alright, for formula dia. Okay, saya nak tunjukkan satu contoh. Okay, contoh ini ya. Anda sekarang berada di Kutub Utara dan memesan 200 cm³ gas yang hendak diisi di dalam balon dari ibu anda di Malaysia. Berapa isi padu gas yang harus disiapkan oleh ibu anda untuk dihantar ke pada anda? Okay, so, walaupun soalannya nampak macam tak faham-faham, tapi kita tengok, okay, yang ini adalah V1. Okey. Dan suhu utara adalah T1. Yang ni adalah T2. Okey, formula adalah V1 bagi T1 sama dengan V2 bagi T2. Okey, hukum Charles ah. Ha? Okey, sekarang ingat kita kena tukar darjah Celsius kepada Kelvin. So kalau T1 ini sama dengan negatif 30 darjah Celsius. Tukar kepada Kelvin, kita nak tambah. Negatif 30 tambah 273.15. Okey Kelvin. Sama dengan 243.15 Kelvin. Dan T2 ini, kita pun nak tukar kepada Kelvin. Okey. So, 37 tambah 273.15. Dia dapat jawapan 310.15 Kelvin. Dan sekarang kita masukkan nilai. KV1 okay, adalah 200. T1 adalah 243.15. Okey, ini nampak perubahan kan? Saya tak masukkan negatif 30. Saya masukkan unit Kelvin. Sama dengan V2 adalah, tak tahu saya nak cari kan. Okey, saya nak cari V2 dan saya perlu carikan suhu di Malaysia iaitu 310.15 okey so bila saya kira jawapan V2 saya akan dapat jawapan adalah yang ini okey tak kisahlah V1 ke V2 up to you saya boleh terbalikkan tapi akhirnya saya dapat jawapan yang sama okey So ingat bila kita guna suhu mutlak kita kena ubah kepada kelvin, okay ubah kepada kelvin. Okay you have to change to kelvin lah, okay. So last kali saya nak bincang tentang hukum uh, Gay Lussac, okay sama juga. Kalau kita tengok hukum Gay Lussac, okay pressure and temperature, tekanan dan suhu. So P1 V1, P1 bagi T1 sama dengan P2 bagi T2. Okey. So apa yang berlaku adalah apabila suhu meningkat, so tenaga kinetik akan bertambah. Ia akan langgar dinding dengan lebih banyak. Okey. So tekanan akan menjadi lebih tinggi. Okey. So tekanan gas berkala langsung dengan suhu mutlak. So sama juga suhu mutlak kita kena tukar kepada Kelvin. Okey. tukar kepada Kelvin. Dan graf dia sebenarnya lebih kurang sama dengan uh, hukum Charles. Okey, hukum Charles. Di mana dia akan berkadar terus. Okey, berkadar terus. Saya cari graf. Ha? Okey, berkadar terus. Dan kalau kita tukar pada cacah Celsius, kita akan dapat negatif sini. Okay? So, graf lebih kurang sama dengan hukum Charles. Cuma, hukum Charles sini tulis V. Kalau hukum G, langsak, sini tulis P, pressure. Okey. Dan kita tengok kepada satu soalan. Okey, satu soalan. Okey. Satu tayar kereta mempunyai tekanan 220 kPa. So ini adalah P1. Suhu adalah T1. Selepas suatu perjalanan tekanan menjadi 260. So P2. Dan kita nak carikan berapakah suhu T2. So formula P1 bagi T1 sama dengan P2 bagi T2. Okay. So, untuk suhu kita nak tukar kepada Kelvin, T1 adalah 27 darjah Celsius tambah 273. Okay. Saya dah nak tulis 1.15. So, 300 Kelvin. Untuk T2, saya nak cari berapa T2 kan? Okay. Alright. So, apa yang saya nak buat? Masukkan nilai 220 darjah Okay. kilo pasca. Kalau anda nampak unit dia sama kilo pasca, kilo pasca, anda kekal saja. Okey. Tak payah tukar kilo. Okey. Bagi 300 sama dengan 260 kilo pasca bagi T2. Okey. Dan jawapan T2 bila anda cuba kira, anda akan dapat jawapan adalah uh, lebih kurang 3, 354 5, 354.5 darjah Celsius kan. Ah sorry Kelvin. Kan. Kemudian kalau tukar kepada darjah Celsius kamu kena tolak. So T2 sama dengan 354.5 tolak 275. Okey dapat 81.5 darjah Celsius. Okey. So yang ingat untuk hukum Charles nak hukum G Z, kita kena ubah suhu kepada Kelvin Ubah suhu kepada Kelvin Okay So, uh, yang lain saya tak dapat habiskan untuk tengok satu persatu Tapi Untuk test sama ada you faham ke tidak, anda boleh cuba soalan okay, Soalan yang saya dah share Dalam Google Classroom okay, Di mana Anda boleh cuba soalan jenis hukum gas yaitu hukum Charles, hukum Boy dan hukum Gay-Lussac. Oke. Okay. Oke, okay, hukum Gay-Lussac uh, ada dekat sini. Oke. Okay. So, esok eh, kita akan bincang soalan-soalan ni. Oke, okay. dan kalau ada anda ada soalan boleh tanya lagi. So, topik ini dia lebih kepada macam mana anda nak guna formula Okay, formula, artikel formula. So, how you use, how you remember this formula? So, these are the the tips that I have taught you just now using the MyMath. Okay. Besok saya akan tunjukkan video uh, tentang setiap hukum, hukum guys. Apakah contoh, contoh aplikasi dalam kehidupan. Itu sahaja dan see you tomorrow.